Selamat datang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ha, kemarin ada satu isu saya yang paling hot yang melibatkan dakwaan bahawa kononnya Tun Mahathir Muhammad akan menjadi Perdana Menteri kali ketiga. Dan mengikut pendedahan Sabudin itu, um, untuk menjadikan Mahathir Muhammad menjadi Perdana Menteri kali ketiga walaupun di usia yang menjengah 100 tahun, um, beliau kata Salah satu perkara yang perlu dilakukan oleh Mahathir ialah menjadi ahli parlimen terlebih dahulu Ialah syarat untuk menjadi ahli parlimen di uh, Perdana Menteri di Malaysia Ialah beliau mestilah mempunyai kerusi parlimen Dengan kata lain beliau kena bertanding lagi Jadi di tempat-tempat yang tertentu seperti di Kedah, di Selangor atau di mana-mana kawasan dikatakan bahawa Mahathir mungkin akan kalah teruk juga tapi Tun Mahathir ada harapan menang walaupun dimanapun Mahathir ditempatkan kalau dia bertanding di Kelantan dengan kerjasama yang kita lihat erat bersama dengan PAS menurut ramalan beliau akan menang mudah dimanapun dia bertanding selagi ianya didukung oleh PAS dan berlaku di Kelantan oleh sebab itulah uh, penganalisis politik kata mungkin Mahadir akan bertanding di Kuala Terengganu atau di mana-mana kawasan yang ahli parlimen atau konferensi parlimen yang boleh dimenangi dan menurut daripada ramalan itu Tun Mahadir Muhammad akan mendapatkan kerusi hasil daripada pengorbanan pas daripada seorang wakil calon atau calon yang akan menjadi korban untuk memberi laluan kepada Mahathir menjadi ahli parlimen di kawasan tersebut dan pastinya mestilah kerusi yang sah boleh menang. Di Selangor confirm Mahathir tak boleh menang. Di Pulau Pinang pun sama. Di Kedah pun sudah ditolak. Um, jadi di manakah lagi yang confirm dia akan menang kalau bukan di Terengganu ataupun di Kelantan. Tapi rupa-rupanya ada satu lagi kerusi yang bakal boleh diperoleh oleh Mahathir untuk menjadikan beliau sekali lagi Perdana Menteri. Sebelum saya teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda apa pendapat Anda kalau Mahathir menjadi Perdana Menteri kali ketiga. Ada penganalisis politik kata, Mahadir Muhammad sebenarnya dari segi pengalaman beliau adalah sangat hebat tetapi dari segi fizikal sangat terhad sekarang ini. Bayangkan kalau kita ada Perdana Menteri dengan usia 100 tahun, apalagi yang boleh beliau lakukan. Perdana Menteri ini kalau kita ketahui dia perlu bergerak ke sana sini untuk uh, menyebarkan uh, dasar kerajaan. Jadi kalau sudah tidak mampu lagi tubuhnya, siapa yang akan berjalan? Pastilah menteri-menteri pun mungkin tidak akan dip, dapat dikawal sepenuhnya oleh Mahathir dan kita tak tahu berapa lama lagi Mahathir kuat untuk menjadi Perdana Menteri. Takkanlah kita nak ada Perdana Menteri yang berganti lagi dalam masa lima tahun itu Mahathir pula berganti-ganti-ganti lagi kan? Ah, mungkin itulah yang mungkin dalam fikiran anda. Saudara-saudara sekalian, berikutan satu artikel yang ditulis oleh Sabudin semalam mengenai wujudnya rancangan menjadikan Tun Mahathir sebagai Ahli Parlimen dan meletakkan beliau dalam sekel menjadi Perdana Menteri. Um, apa yang akhirnya, pada mulanya, saya ingat kata Sabudin, um, luahan itu akan menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan penyokong. Tetapi apa yang berlaku, rupa-rupanya, Uh, ada orang daripada sekel, uh, seseorang yang berada dalam sekel proklamasi orang Melayu telah menghubungi beliau. Kata Sabudin pada mulanya dia ingin, dia ingin meluahkan rasa tidak puas hati dengan penulisan tersebut. Tetapi rupa-rupanya apa yang dibuat ialah ada maklumat tambahan diberikan. Makna kata ada rahsia besar yang lebih besar diberitahu kepada beliau. Orang berkenan berkata apa yang saya tulis itu tidak berapa lengkap Lalu saya bertanya yang lengkap bagaimana Beliau mengakui memang wujud rancangan untuk menjadikan Tun Mahathir kembali semula sebagai ahli parlimen Katanya ini kerana peranan Tun Mahathir dalam usahanya untuk bersama-sama dengan blok pembangkang bagi menjatuhkan Anwar Hanya akan berkesan jika bekas Perdana Menteri itu berstatus ahli parlimen Tanpa kedudukan sebagai ahli parlimen, keyakinan orang ramai kepada Tun Mahathir tidak cukup kukuh, kata beliau. Dengan berkedudukan sebagai ahli parlimen, keyakinan itu secara otomatik akan menjelma kerana ketika ini hanya Tun Mahathir dirasakan mampu mentadbir negara ini dengan baik, ujar beliau. Menurut beliau lagi, tidak dinafikan negeri Kelantan adalah pilihan yang dibincangkan untuk Tun Mahathir bertanding semula dan sudah ada ahli parlimen PAS yang sedia mengosongkan kerusinya untuk tujuan itu. Negeri Kelantan menjadi pilihan kerana ia sesuai dengan jiwa serta dasar perjuangan Mahathir mengenai penyatuan Melayu berikutan negeri itu 99% penduduknya adalah Melayu. Namun jelas orang kuat POM itu lagi ada juga kawasan parlimen di negeri lain yang menjadi pertimbangan sebagai pilihan kedua bagi Tun Mahathir tandingi. Setakat ini katanya kerusi parlimen Jasin di Melaka adalah pilihan kedua yang paling hampir untuk diberi laluan kepada Tun Mahathir bertanding selain perancangan asal di Kelantan. Tambahnya lagi di samping Kelatan yang hampir pasti mampu dimenangi dengan mudah oleh Tun Mahathir, Jasin juga dipercayai tiada masalah bagi Perdana Menteri itu bekas Perdana Menteri dua kali itu beroleh kemenangan. Lagipun apabila Tun Mahathir bertanding di sana, orang akan faham tujuannya ialah untuk menjadikan beliau sebagai Perdana Menteri. Mustahil orang Jasin dan Melaka menolak kehadiran seorang bekal Perdana Menteri untuk menjadi wakil rakyat mereka kata orang kuat. POM itu dengan penuh yakin. Sebagai makluman, kerusi Parlimen Jasin dimenangi oleh PN pada PRU 15 lalu melalui calon PAS Zulkifli Ismail yang berjaya menewaskan tiga pencabarnya yaitu calon BN Roslan Ahmad dan calon PH Harun Mohamed serta calon pejuang Muhammad Daud Nasir, kemenangan Zulkifli yang juga pengerusi atau pesuruh PAS Melaka sekaligus menyaksikan Jasin buat kali pertama jatuh ke tangan pembangkang selepas kawasan itu dimenangi sebagai kubu kuat dikenali sebagai kubu kuat BN sejak merdeka lagi. Mungkinkah Jasin bakal mencipta sejarah sekali lagi dengan beroleh perdana menteri pula? Jadi tulis oleh Sabudin Hussein Sebelum kita berpisah Apa pendapat kamu sekalian Apa pendapat kamu kalau Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri sekali lagi Dan ini telah pun disahkan oleh seorang yang berada dalam sekel proklamasi orang Melayu atau POM Yang telah menghubungi Sabudin Hussein dengan mengatakan bahawa uh, maklumat itu adalah tidak lengkap dan dia telah memberikan maklumat yang lebih lengkap iaitu memang kata beliau ada wujud rancangan untuk menjadikan Tun Mahathir kembali semula sebagai Perdana Menteri bahkan sebagai ahli parlimen. Jadi untuk menjadi Perdana Menteri beliau perlu menjadi ahli parlimen dahulu. Jadi kerusi yang mungkin akan ditandingi oleh Mahathir supaya beliau menjadi ahli parlimen ialah kerusi Parlimen Jasin yang mana telah dimenangi oleh perikatan nasional melalui pesuruhjaya pas melaka. Jadi apa pendapat kamu semua bolehkah mahadir menang di jasin ataupun itu ialah satu perjuangan bunuh diri. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye. Selamat petang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ada satu petikan berita daripada Harapan Daily dipetik daripada Harapan Daily menulis calon perikatan nasional bukan Islam jadi pengurusi Tafiz persoalan ini amat mengejutkan kita sebagai pemerhati politik khususnya dalam kempen PRN terkini ini sehingga tajuk utama dalam harapan daily ini menulis calon perikatan nasional ditangkap atau diangkap, dianggap maafkan saya calon perikatan nasional dianggap tangkap muat Natizen minta beritahu lokasi putak, pusat tafiz. Wah sampai ter, tersalah-salah kita sebut gara-gara ternampak berita yang betul-betul menarik ini. Jadi menjadi persoalan ialah calon Perikatan Nasional bukan Islam jadi pengerusi tafiz seorang calon pengerusi uh, Perikatan Nasional PN bagi Dewan Undangan Negeri Dun Bahau dianggap sebagai calon tangkap muat lantaran mencetuskan banyak keraguan berhubung latar belakangnya. Paling dilihat menjadi bahan sendaan orang ramai ialah kerjaya PM Kumar sebagai pengerusi pusat Tafiz Al-Quran. Walaupun dia calon bukan Islam dari Dewan Himpunan Penyokong PAS Pusat Negeri Sembilan. Poster kempen calon berkenan yang turut dimuat naik di TikTok Kumar yang kononnya mempor oleh diploma dalam pengurusan perniagaan dari Bethel Faith University itu tular di media sosial menerusi deretan komen di TikTok ketua DHPP kawasan Jempol itu rata-rata warganet mempersoal siapa sebenarnya Kumar termasuk bertanyakan lokasi pusat tafis yang dipengerusikannya malah Orang ramai juga mempertikai bagaimana calon PAS berusia 54 tahun itu boleh selamba menggunakan gelaran doktor tetapi kelayakannya hanya diploma. <laughs> Memanglah kan macam-macam kesilapan sekarang berlaku. Baru-baru ini pun berlaku juga dalam pencalonan penamaan calon sehingga netizen pun boleh lihat. Dalam kesilapan itu yang dikatakan kesilapan teknikal yang biasa kita dengar, yaitu copy paste, sehingga empat calon yang bertanding dalam pilihan raya negeri untuk calon pas mempunyai um, apa, tempat persekolahan yang sama, sehingga netizen mengatakan adakah mereka sekelas? Rupa-rupanya berlaku kesilapan dalam uh, teknikal penulisan tersebut. Jadi ada netizen cakap, oh, itulah budaya copy and paste. <laughs> Kata seorang netizen, salam Ustaz Kumar, saya uh, lokasi pusat takfiz, anak buah saya nak join, kata seorang penulis. Copek latuan, kek mano pusat takfiz tu, game nak daftar tu. Ah ha, itu tulisan seorang daripada orang Kelantan. Ada juga yang bertanya pengerusi pusat tafiz mana tu? Tafiz Al-Quran mana tu? Letak nama please kata seorang lagi. Dasyat diploma tapi title doktor semua title lah dia balun. Demikian antara komen warganet di TikTok Kumar. Sehubungan itu orang ramai berharap agar rakyat terutamanya pengundi bahau menolak calon tangkap muat yang dilihat sanggup berbohong secara terang-terangan. Namun ada yang berpendapat kemungkinan untuk berfikir secara rasional itu mungkin tidak wujud dalam kalangan penyokong tegar PAS yang kerap digelar netizen sebagai walaun. Letaklah apapun walaun tetap percaya, kata pengguna TikTok Jibun at 85. Kumar atau nama tertera dalam senarai SPR Kumar S. Paramasivam akan berdepan dengan calon Pakatan Harapan PH yang juga penyandang Tio Kok Seng dari DAP. Dia adalah antara tiga calon bukan Islam dari DHPP Negeri Sembilan yang diumum sebagai calon Perikatan Nasional pada PRN Negeri Sembilan 12 Ogos ini. Dua lagi calon DHPP yang mewakili PN ialah N. Santes Kumar Dun Mambau dan S. Sagu di Dun Lukut. Saudara-saudara sekalian, itu adalah um, berita dari dipetik daripada harapan Delhi yang saya bacakan sebentar tadi yang memang menarik perhatian kita sampai bebelit belit lidah kita nak baca kerana komennya ditulis dalam bahasa yang pelbagai. Tapi yang pastinya netizen sekarang ni awas kita semua netizen kita sekarang ni mereka ni nampak kecil kesilapan macam mana pun. <laughs> sekecil tai lalat pun boleh dilihat nanti jadi hati-hatilah ada kebaikan ada keburukannya sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen ada tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, sekarang kampanye PRN di enam buah negeri makin panas dan makin panas Hari ini Anwar Ibrahim mengatakan sesuatu perkara yang kita tunggu-tunggu untuk keharmonian Malaysia dan pastilah apa yang dinyatakan oleh Anwar Ibrahim ini adalah untuk menjaga Malaysia yang kita cintai ini daripada dirosakkan oleh khususnya ahli-ahli politik yang mau menang, mau berkuasa sehingga sanggup melanggar, sehingga sanggup melepasi garisan merah yang ditentukan oleh pihak berkuasa uh, negara kita khususnya PDRM dan juga telah dititahkan oleh Raja-Raja Melayu mengatakan bahwa jangan lepasi garisan merah ini garisan merah yang dimaksudkan itu ialah 3R yang melibatkan raja-raja Melayu, melibatkan bangsa dan agama dan uh, melibatkan bangsa dan juga melibatkan agama. Namun demikian, tindakan beberapa pemimpin yang terdesak mahu menang sehingga sanggup juga melanggar 3R itu menyebabkan Anwar Ibrahim menyatakan saya tidak akan simpati pada orang yang ingkar kuasa raja-raja. Saudara-saudara sekalian, untuk pengertian kita semua, di Malaysia ini yang menaungi kita, yang uh, payung terakhir negara ini ataupun dengan kata yang lain yang menentukan negara ini berdaulat ialah negara raja-raja, uh, khususnya raja-raja Melayu yang ada di Malaysia yang diketuai oleh Yang di-Pertuan Agong. Kalau raja ini tidak dihormati oleh orang lagi, maka negara ini akan kucar kacir. Oleh sebab itulah Anwar kata, saya tidak simpati pada orang yang ingkar kuasa raja-raja. Saya menyokong sebagai seorang pencipta ke keamanan di Malaysia yang juga pemerhati politik bebas, saya mengatakan bahawa saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Anwar ini. Apa pun yang mereka kempenkan, apa pun yang mereka katakan, semuanya boleh kita terima. Untuk menanglah kan. Apa apa nak kata. Berapapun mereka kata, memang nak menang janji palusuka, manifesto palusuka, tipu-tipu kacip smoka, uh, apapun yang mereka buat pada waktu prn ini, khususnya kampen kita tak pedulilah, terpulanglah pada rakyat untuk menilai. Tapi kalau sudah melampaui batasan garisan merah yang saya katakan tadi melibatkan tiga hari itu, hmm, saya pun setuju dengan apa yang dikatakan oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim tidak perlulah simpati pada orang yang ingkar kuasa raja-raja itu. Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengecam tindakan individu tertentu yang menggunakan titah Sultan Perak, Sultan Najrin Shah yang disunting bagi tujuan politik. Kata beliau, dia tidak akan bersimpati dengan mana-mana pihak yang tidak menghormati institusi diraja. Kita ada perlembagaan yang kita patuh. Jangan buat pasal, kata Datuk Sri Anwar Ibrahim. Saya tidak bersimpati atau tidak simpati pada orang yang cuba mengingkari kuasa raja-raja, kata Datuk Sri Anwar Ibrahim ketika berucap dalam ceramah jelajah perpaduan di Kuala Pilah malam tadi. Mengulas lanjut Anwar berkata mereka yang tidak berpuas hati boleh membidasnya tetapi mereka tidak boleh menyentuh tentang raja-raja Melayu. Kamu boleh maki hamun perdana menteri hari-hari sepuas hati kamu itu hak kamu kata Datu Sri Anwar Ibrahim. Tapi saya tidak ambil tindakan. Saya tidak ambil tindakan melainkan kalau fitnah itu terlalu berat sebaik sahaja kamu sentuh raja, memang kamu cari penyakit dan malapetaka, petaka kata Datu Sri Anwar Ibrahim. Semalam menerusi satu kenyataan orang kaya bendahara Seri Maharaja Muhammad Zahidi Zainuddin berkata Pihaknya membuat laporan polis Sabtu lalu berhubung tindakan seorang wanita yang memuat naik satu klip video yang memberi gambaran seolah-olah Sultan Perak Sultan Nazrin Shah adalah penyokong PAS. Katanya, Perbuatan itu bukan sahaja tidak beretika, malah secara tidak langsung mencemarkan nama baik, nama baik baginda Sultan yang memerintah negeri Perak. Katanya cara klip video itu diolah telah mengaitkan dan mengheret secara langsung atau tidak langsung kedudukan seorang raja pemerintah untuk tujuan politik kepartian. Ditegaskan bahawa Duli yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Sultan Nazrin Muzaidin Shah tidak sama sekali memihak dan jauh sekali daripada memberikan sokongan secara terbuka kepada mana-mana kumpulan politik kata Anwar Ibrahim. Muhammad Zahidi uh, berkata video yang ditularkan itu merupakan petikan sebahagian kecil titah Sultan Nazrin ketika itu pemangku raja Perak Saudara-saudara sekalian menurut beliau tindakan yang dilakukan itu dipercayai bertujuan untuk mempengaruhi ...pengundi agar menyokong PAS dalam suasana menjelang pilihan raya negeri... ...melibatkan enam negeri yang akan berlangsung pada 12 Ogos ini. Muhammad Zahidi seterusnya menjelaskan titah Baginda itu syarat... ...menghuraikan sejarah antara PAS dan AMNO ...selain peringatan kepada kedua-dua parti untuk mencari jalan... Per, uh, ...menjalinkan persefahaman dan kerjasama... ...meskipun memilih pendekatan politik yang berbeza. Titah Baginda mengandungi 7500 patah perkataan dan mengambil masa 90 minit semasa dizahirkan. Bahagian yang memuji pas hanyalah petikan pendek begitu juga pujian terhadap Amno. Oleh itu tidak timbul bahawa baginda hanya memandang tinggi kepada pas kata beliau. Ketua Polis Perak Muhammad Yusri Hassan Basri juga mengesahkan menerima 20 laporan berhubung penularan video yang dimanipulasi pihak tertentu bagi tujuan meraih sokongan politik. Siasatan berhubung kes itu ini katanya dirujuk kepada Bukit Aman. Saudara-saudara sekalian yang menariknya ialah ada netizen mengatakan inilah tindakan terdesak nak menang kata mereka. Ada juga yang mengatakan hanya orang yang dapat menghidu kekalahan diri sendiri yang akan sanggup melakukan perbuatan jahat dan tidak beretika sehingga sanggup uh, menyunting ucapan titah yang dipertuan uh, ya, uh, titah Sultan Perak tersebut. Jadi adakah anda setuju dengan pendapat netizen itu? Hanya mereka yang terdesak mau menang dan hanya mereka yang boleh menghidu kekalahan diri sendiri yang sanggup melakukan apa sahaja. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.